Kemudian seterusnya, kaitan antara qadar dengan iman. Kita bicarakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam seminar ini, qada dan qadar di sisi orang asing. Di bawah tajuk seminar, iman di sisi orang asing. Ya, yang pertama, kerana qada dan qadar sebahagian daripada rukun iman. Qada dan qadar sebahagian daripada rukun iman. Itu yang pertama. Yang kedua, saya nyatakan di sini, iman pada qadar bererti iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada qadar bererti iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan hadis yang kita nyatakan tadi, la yu'minu ahadukum hatta yu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi. Sesungguhnya tidak beriman seseorang itu selama mana dia tidak beriman kepada qadar. Sekiranya dia beriman kepada qadar, ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka dia tergolong di kalangan orang-orang yang beriman. Pada hari ini, orang mengaku bahawasanya mereka beriman kepada qada dan qadar. Akan tetapi apabila ditimpa musibah, apa yang mereka lakukan? Mereka lari daripada tanggungjawab, daripada melaksanakan tanggungjawab yang sepatutnya mereka tunaikan kepada Allah. Mereka lari daripada sifat syukur. Mereka lari daripada sifat redha. Mereka lari daripada sifat sabar. Mereka lari daripada sifat tawakal. Walaupun mereka menyatakan bahawasanya kami beriman kepada qadar. InsyaAllah tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi kerana itu kita menyatakan beriman kepada qadar bererti beriman kepada Allah. Tidak beriman kepada qadar bererti tidak beriman seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kaitan antara qadar dan juga iman. Disebut jelas oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhuma dalam syarah usuli i'tiqad ahli sunnati wal jamaah yang dikarang oleh al-imam al-lalakai. Kata Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faman wahhad Allah walam yu'min bil qadar kana kufruhu bil qada naqdan lit tauhid. Ibn Abbas maksudnya, barang siapa yang mengesakan Allah tetapi mendustakan qadar, maka dia telah mendustakan pengesaannya kepada Allah. Tuan-tuan, sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in apabila memperkatakan tentang kekafiran, memperkatakan tentang hukum hakam, memperkatakan tentang akidah, yang mana sama ada sekiranya mereka menyandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan jadi satu hadis lah daripada Nabi. Sekiranya mereka tidak menyandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita melihat kepada konten apa yang mereka sebutkan. Sekiranya berkaitan dengan pengkafiran contohnya, barang siapa yang mengesakan Allah tetapi mendustakan qadar, maka dia telah mendustakan pengesaannya. Ini bukan boleh cakap sewenang-wenangnya. Maka athar perkataan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ini, dia jadi hukumnya, dia jadi hukum marfu', seolah-olah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun Nabi tak sebut. Kerana soal pengkafiran, soal menidakkan satu-satu ataupun menghalalkan sesuatu, mengharamkan sesuatu, maka ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, para sahabat, mereka sama sekali tidak akan bercakap mengikut kehendak dan hawa nafsu mereka, kecuali mereka bercakap dengan ilmu pengetahuan. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maka perkara tentang qadar ini satu perkara yang serius. Siapa yang telah esakan Allah tetapi dia dustakan qadar, maka sebenarnya pengesaannya itu sia-sia semata-mata. Sia-sia saja. Seperti saya bagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebahagian daripada orang, apabila dia mengaku dia sebahagian daripada ahlu sunnati wal jamaah, akidahnya akidatu ahli sunnati wal jamaah, dan dia mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia mengaku dia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi tiba-tiba dia berpandangan apa yang berada di atas muka bumi ini. Saya bagi contoh satulah senang. Feng Shui. Feng Shui ke Feng Shui? Boleh belagalah. Feng Shui. Contoh Feng Shui. Feng Shui ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ia kadang-kadang orang yang beriman kepada Allah, yang mengesakan Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka masih menjadikan feng shui ini sebahagian daripada kehidupan mereka. Nak buat rumah, kena tengok dulu feng shui.
Tuan-tuan, ada. Bahkan ada satu tempat ini. Dia ni saya bersembang serius secara terus menerus secara langsung dengan orang yang beriman dengan feng shui ni. Saya bersembang dengan dia, saya tanya, mengapa cik tak setuju? Sebab dia bagi tahu, saya tak setuju struktur bangunan ni. Saya tak setuju buat macam ni. Saya kata, pasal apa? Sebab dia kata dia berdekatan dengan jambatan, dia kata. Maksudnya dia berkaitan dengan apa dia panggil flyover. Jadi bila berdekatan dengan flyover, dia kata dari sudut feng shui, tak tahu lah dia mengaji feng shui mazhab mana. Saya pun tak tahulah. Jadi dia kata sepatutnya dia mesti bangunan dia tu selari dengan flyover. Kalau dia tak selari dengan flyover, maka dia akan ditimpa pelbagai masalah. Antaranya yang disebut kepada saya, mungkin orang yang tinggal dalam rumah tu boleh jadi gila.